السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره وبقدر العظيم Para jamaah, para penonton yang dikasih oleh Allah SWT, boleh bantu saya untuk Alhamdulillah saya live pada kuliah maghrib pada kali ini di Facebook Bandar Baru Uda, eh Masjid Bandar Baru Uda. Jadi saya ucapkan terima kasih pada ahli jawatankuasa kuasa masjid yang telah mengusahakan satu platform untuk para pendakwah menyampaikan nasihat, eh para pendakwah menyampaikan peringatan kepada masyarakat. Eh, meskipun pada waktu kini kita pertemuan secara fizikal itu amat terhad. Uh, tapi dengan uh, apa tu peluang yang ada eh menerusi kuliah-kuliah online ataupun kelas-kelas talaki secara online ini uh, kita mampu menjalankan kelas-kelas uh, agama untuk memperingati antara satu dengan yang lain. Jadi sebelum saya meneruskan, uh, saya minta kerjasama siapa yang boleh komen kalau kata suara ni jelas eh suara saya jelas dan gambar nampak eh keluar di page Facebook. Ha, kalau ada yang boleh komen terima kasih. Baik, terima kasih. Alhamdulillah rabbil alamin. وصلاة وسلام على سيد المرسلين وخاتم النبي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وأهل العقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا آمين يا رب العالمين Yang berusaha pengurusi serta ahli masjid Bandar Baruda, dan yang dimuliakan lagi dikasihi para penonton uh, jemaah Masjid Bandar Baru Uda serta dengan ahli karyahnya. dan yang kita ingin raikan yang kita ingin sama-sama berikan sokongan dan semangat eh kepada uh, barisan frontliner kita eh yang barisan frontliner kita yang terdiri pada doktor, uh, jururawat, polis, askar, uh, bahkan di sana penghantar makanan, uh, pengawal keselamatan dan juga tak ketinggalan tukang cuci cleaner eh di di masjid ataupun di eh, di hospital tempat eh, PPV dan sebagainya. Jadi sebelum saya nak menceritakan uh, sesuatu uh, motivasi kepada uh, frontliner kita, maka kita mengambil kesempatan pada malam ini pada bulan yang penuh dengan barakah ini, eh, bulan Muharram, awal bulan di dalam uh, hijrah 1443. Sama-sama, kita bertafakur dan kita membacakan surah Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada mereka-mereka yang telah meninggal dunia dengan akibat COVID-19 dan juga mereka yang meninggal dunia dalam tempoh pandemik ini. Kita ambillah satu masa dan peluang untuk sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mereka. lahumul fatihah A'udzubillahimina rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmani Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in, Ihdina Siratal Mustaqim, Siratal Lathina An'amta Alaihim, Ghairil Maghdubi Alaihim, walad Amin. Saya eh, moga-moga dengan bacaan Al-Fatihah kita ini, yang kita sedekahkan kepada orang-orang uh, yang telah meninggal dunia dengan sebab penyakit ini Allah Taala cucuri rahmat ke atasnya dan Allah Taala kumpulkan mereka bersama dengan para syuhada. Kerana apa? Dalam hadis ada menyebut pahala syahid buat mereka yang meninggal yang mati ditimpa dengan wabak eh, sakit penyakit ini. Eh, dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda eh, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Qala asyuhada khamsatun: mat'un wal mabtun wal ghariq wa sahibul hadam wa syahidu fi sabilillah." Eh, maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, terdapat lima jenis kematian yang dianggap syahid. Iaitu orang yang mati lemas kerana, eh, minta orang yang mati kerana sakit berjangkit. Ha. mati kerana sakit daripada perutnya. Mati lemas. Mati ditimpa runtuhan dan syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Imam Nawawi rahimahullahu taala eh, mensyarahkan dan menjelaskan hadis ini bahawasanya lima Uh, jenis kematian ini dianggap syahid kerana mereka menghadapi maut tidak seperti manusia biasa. Nah, jadi kita lihat akhir-akhir uh, ini eh, kematian yang berlaku kes kematian tu agak meningkat. Uh, dan bila kita ada beberapa video yang dipaparkan eh ketika mana uh, jururawat uh, memberikan apa tu masa eh kepada sebahagian pada pesakit-pesakit Covid yang kronik eh, kita katakan yang stage yang kelima ni untuk dia beri ucapan terakhir. Kata-kata ha, terakhir mereka kepada ahli keluarga. Ha, jadi, bila kita lihat dan kita dengar agak sayu hati kita. Eh, berat mata yang mandang, berat lagi bahu yang mikul. Ha, itulah keadaannya. Jadi, nak sebutkan di sini, kesakitan dan kesukaran uh, mangsa COVID-19 ni untuk bernafas itu cukup susah. Eh, dadanya sempit, eh, deria rasa dia makan tak ada. Ha, jadi, sebab atas dasar itulah, eh disebutkan di sini dia dianggap syahid kerana apa menghadapi kesakitan itu seperti sakarat eh seperti menghadapi kematian eh dalam keadaan nafas yang terputus-putus eh, dalam keadaan muka yang apa tu kurang seri pada wajahnya pucat lesu dan sebagainya eh jadi eh, itu adalah merupakan satu tanda-tanda yang mana dia melalui kesakitan seperti sakarat dan dengan itu mereka layak digelar sebagai syahid akhirat. Ha, jadi dalam pada mana ada di antara pendengar-pendengar yang ahli keluarganya meninggal dunia sebab COVID-19, saudara mara, adik-beradik, ibu ayah ataupun guru-guru, rakan-rakan yang ada meninggal dunia sebab covid Eh, selain daripada kita meratapi dan tangisi kematian mereka tapi kita janjilah dengan uh, hadis ini yakinlah bahawasanya Allah SWT memberikan ganjaran yang cukup besar di atas kematian mereka jadi jangan kita susah hati dan jangan kita putus asa, belarutan sampai sehingga boleh menyebabkan kita rasa kecewa dan sembagainya. Kenapa Allah Taala dah tetapkan pahala yang cukup istimewa bagi orang yang mati dalam keadaan terkena wabak sakit berjangkit ini. Jadi pada malam ni para jamaah yang dikasihi oleh Allah SWT. Sebelum kita cerita tentang uh, apa kelebihan yang diperolehi oleh uh, frontliner kita. Ha uh, eh bertepatan dengan tajuk kita wira terakhir di medan Covid-19. Uh, jadi bila kita kata wira terakhir ni uh, umpama dia seperti orang yang benar-benar berjuang eh di medan uh, jihad di medan uh, di medan untuk dia mempertahankan. Uh, cuma di sini dalam situasi konteks semasa kita ni uh, dia yang kontrol uh, Covid-19. Jadi Sebelum kita cerita ataupun kita beri semangat kepada frontliner kita ni, saya ingin membawa kepada para jemaah, para pendengar yang dikasihi oleh Allah terhadap uh, satu hadis yang mana kita perlu bermuhasabah bersama. Ha, masuk muhasabah ni kita koreksi bersama. Ha, cuba kita reverse balik, kita lihat. Apakah punca-punca dan apakah faktor-faktor yang menyebabkan wabak ini ditimpakan kepada kita? Ha, jadi saya rasa dan saya percaya soalan ini mesti keluar di dalam pikiran kita. Eh, bagaimanakah di dalam pandangan Islam melihat satu ujian dan wabak itu ditimpa ke atas negara Islam? Ha, okay. Baik. Di sini ada sebuah hadis yang berbunyi An Abdullah bin Umar qala akbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya masyaral ma muhajirin khamsun izabtulitum bihin Wa a'udzu billahi an tudrikuhun lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal auja' allati lam takum madat fi aslafihim alladhi madau au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu Beliau berkata bahawa Rasulullah SAW menghadap kepada kami dan bersabda, Wahai sekalian muhajirin. Ha, jadinya, kita boleh bayangkan dalam satu perjumpaan, eh, dalam satu halaqah, eh, bahawasanya Rasulullah SAW terus bersabda kepada sekumpulan muhajirin. Ada lima perkara yang sekiranya kamu diuji dengannya, dan aku memohon perlindungan dengan Allah agar kamu tidak berjumpa dengan ujian ini. Boleh faham tak, tuan-tuan dan puan-puan kasih oleh Allah? bahawasanya Rasulullah telah menyebut eh, satu zaman dahulu, eh, satu tempoh eh, 1400 tahun yang dahulu, Rasulullah dah sebut dah. Suatu masa nanti, di akhir zaman, akan berlaku satu penyakit yang mana penyakit ini tak pernah ada dan tak pernah timbul waktu zaman-zaman yang terdahulu sebelum kamu. Maka mohonlah kepada Allah agar kamu berlindung daripada penyakit tersebut. Iaitu, tidak akan terzahir sesuatu kejahatan sesuatu kaum sehinggalah mereka menzahirkan kejahatan maksiat secara terang-terangan melainkan akan tersebar kepada mereka wabak ta'un. Jadi wabak ta'un ni dimasukkan di sini adalah penyakit yang berjangkit. Dan penyakit-penyakit yang tidak pernah datang kepada umat-umat terdahulu. Sunan Ibnu Majah taraf hadis ini adalah hadis hasan. Ma'asyaral muslimin rahimakumullah. Hadis ini benar-benar menunjukkan kebenarannya pada zaman kita, dan kebenaran itu dibuktikan dengan situasi semasa yang berlaku pada hari ini, yaitu penyakit yang kita katakan sebagai COVID-19 yang telah menular bermula pada tahun, akhir tahun 2019 dan sehingga kini hampir masuk ke dua tahun, kita masih lagi belum mampu untuk menyelesaikan ataupun kita masih lagi belum mampu untuk eh, meredakan keadaan. COVID-19 ini. Jadi jelas, eh, masalah COVID-19 ini tak pernah berlaku pun pada zaman-zaman terdahulu. Kecuali pada zaman kita ni di akhir zaman ini telah pun dikeluarkan oleh Allah Subhanahu Jadi di situ dinyatakan oleh Rasulullah bahawasanya terdapat beberapa faktor dan punca. Ha, maka di sini saya mengajak kepada para jemaah dan diri saya serta ahli keluarga saya, ibu dan ayah saya untuk kita bermuhasabah bersama. Eh, sudah tentu berlaku suatu perkara itu dengan sebab eh, dalam pegangan kita akidah ahli sunnah wal jamaah Allah SWT boleh melakukan satu perkara itu menjadikan satu perkara itu berlaku dengan sebab boleh berlaku tanpa asbab dan boleh berlaku bertentangan dengan asbab jadi situasi yang berlaku pada hari ini adalah berlaku dengan sebab apakah sebabnya apakah puncanya dan apakah faktornya kita lihat di dalam hadis yang saya bacakan tadi yang kita dengar bersama iaitu Terzahir kejahatan Yang mana Maksiat dilakukan secara terang-terangan Allahu Akbar Jadi inilah Di antara punca yang berlakunya Wabak dan penyakit Serta Penyakit-penyakit yang tak pernah timbul pada zaman dahulu Yang menyebabkan kita Tertanggung pada ketika ini Adalah dengan sebab apa puncanya Maksiat dosa-dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Jadi muslimin dan muslimat itu oleh Allah, marilah kita bermuhasabah bersama. Hai masyarakat yang ada di luar sana kita lihat dalam keadaan yang eh cukup bebas melakukan kejahatan secara terang-terangan. Eh ini tak masuk eh dalam kejahatan yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Eh -sembunyi. secara terang-terangan itu pun eh, telah membawa kepada satu musibah yang cukup besar yang kita terpaksa tanggung sampai hari ini. Eh, berapa banyak yang kita terpaksa korbankan nyawa lagi semata-mata untuk menanggung ke eh, menanggung beban terhadap maksiat-maksiat dosa-dosa yang dilakukan eh, oleh masyarakat kita. Jadi apalah kiranya pada malam ini kita mengambil masa untuk sama-sama kita mengajak ahli keluarga kita untuk bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengajak rakan-rakan kita, kita mengajak orang-orang yang kita kenali yang mana dia itu orang yang melakukan maksiat, orang yang melakukan dosa secara terang-terangan kepada Allah. Eh di antara dosa besar yang dilakukan oleh masyarakat kita ni apa? tinggal solat. Eh di antara dosa besar yang dilaksanakan oleh masyarakat kita ni apa? menipu, membunuh, merogol, berzina dan sebagainya. Itu adalah tanda-tanda dosa besar. Eh dan yang mana ia perlukan kepada taubat eh untuk didirikan hukum Allah SWT ke atas mereka. Ya, agar apa dengan sebab eh, taubat mereka itu diterima dan diangkat oleh Allah akan musibah-musibah yang telah kita eh, rasai bersama ini. Jadi yang boleh kita uh, berikan di sini, fokuskan di sini adalah kemaksiatan yang dilakukan secara terang-terangan. Ha, jadi sudahlah kita ini diuji dalam keadaan ramai di antara masyarakat yang pekerjaannya itu hilang eh, dengan sebab pandemik, ada yang bercerai berai Eh, tak kurang juga ada yang berlaku Pembunuhan, gantung diri, bunuh diri Allah Akbar eh, Inilah eh, menunjukkan bahawasanya Masyarakat kita ni perlu Diteruskan dakwahnya eh, Perlu diteruskan untuk mengajak kepada kebaikan Jangan kita bisu dan diam Daripada mengajak sahabat-sahabat eh, Dan juga saudara-saudara eh, Islam kita Daripada melakukan kebaikan Kita kena ajak sama eh, Kita kena bantu eh, Kena bantu mereka Kena beri eh, moral support kepada mereka Okey jadi di sinilah yang menunjukkan faktor-faktor yang terbesar yang menyebabkan bahawasanya penyakit-penyakit yang tak pernah datang suatu masa dahulu telah timbul di di akhir-akhir ini. Jadi di antara ulasan hadis ini, eh, kita melihat bahawa Rasulullah SAW telah memberi peringatan kepada para sahabat bahawasanya umat ini akan diuji. Lalu Rasulullah SAW memohon kepada Allah agar para sahabat tidak ditimpa dengan ujian ini. Ha, jadi, salah satu ujian yang diberikan kepada umat ini adalah kemunculan wabak-wabak serta penyakit baharu yang tidak pernah berlaku pada umat-umat terdahulu. Wabak penyakit ini datang adalah disebabkan dengan maksiat kerosakan yang dilakukan oleh manusia sendiri secara terang-terangan. Disebabkan terlalu banyak kerosakan masyarakat, serta kemungkaran yang dilakukan oleh manusia, Allah datangkan satu penyakit yang tak pernah wujud sebelum ini. Ha, jadi, kita tak nafikan. Di sana ada juga usaha-usaha eh, di antara masjid-masjid, halaqah-halaqah zikir halaqah-halaqah dan juga NGO-NGO, sekolah-sekolah untuk buat munajat. Eh, Program-program munajat, istighosah kepada Allah SWT. Tapi kalau nak dinisbahkan dengan masyarakat yang meninggalkan kewajipan pada Allah ni, jauh nisbahnya. Eh, kalau kita nak kata, Alhamdulillah malam ni Masjid Bandar Baru Uda ada buat kuliah agama. Secara online. Mungkin masjid-masjid yang lain di sekitar negeri Johor ni ada juga buat. Eh, dalam usaha untuk uh, menyebarkan kebaikan. Dan ada di antara NGO-NGO yang ada di negeri kita ni melakukan zikir, ratib, al-haddad, al, al attas dan sebagainya untuk kita bertawasul dengan amalan-amalan tersebut untuk mengangkat wabak ni. Tapi kalau nak dikirakan nisbah kuliah-kuliah agama, nisbah zikir, nisbah kumpulan-kumpulan uh, yasin yang dilaksanakan ini, berapalah nak dibandingkan dengan orang-orang yang tinggal solat. Eh, nak dibandingkan dengan orang-orang yang melakukan dosa yang besar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu kita jangan berhenti daripada buat baik. Dan kita jangan berhenti daripada meneruskan kuliah-kuliah agama. Ya, dan kita jangan berhenti daripada meneruskan bacaan Yasin dan istighosah kita secara berjemaah dan bertawasullah kita dengan keberkatan kemuliaan Nabi Muhammad SAW dan juga dengan amal-amal kebaikan kita supaya apa? dengan sebab amalan-amalan yang kita buat ini menjadikan Allah SWT memberikan keampunan kepada keseluruhan eh rakyat negeri Johor dan khusus, eh, khususnya dan amnya kepada seluruh eh masyarakat Islam di atas muka bumi ini. Jadi ini hanyalah sebahagian daripada penjelasan hadis yang saya bawakan pada malam ini secara ringkas. Adapun banyak lagi contoh-contoh eh, kerosakan yang dilakukan oleh manusia. Ha, di antaranya adalah mereka yang menipu dalam jual beli, eh, mereka yang tidak menunaikan zakat, mereka yang melanggar janjinya kepada Allah serta rasulnya dan serta mereka itu yang berpaling daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu eh, Alaihi Wasallam. Dan juga dinyatakan di sini adalah pemimpin yang tidak jujur, yang tidak melaksanakan eh, amanahnya kepada rakyat. Ha, jadi ini sebagai satu uh, peringatan bagi setiap golongan yang ada di negara kita ini. <coughs> baik dia sebagai seorang pelajar, baik dia seorang anak, dia seorang ibu, ataupun dia seorang bapa, dia seorang pekerja penjawat awam ataupun swasta, eh, mahupun mereka itu di peringkat kepimpinan negara. Okay, ha, itu adalah sebahagian permulaan muhasabah yang ingin saya bawakan pada malam ini. Seterusnya, apa yang kita ingin khususkan uh, pada malam ini, ucapan saya ini adalah kepada uh, wira terakhir di medan COVID-19. Ha, yang kita katakan apa? Apakah ganjaran yang Allah Taala sediakan eh ke, yang menanti frontliner kita ni. Eh yang mana mereka ni uh, bertungkus lumus untuk bergelut eh dan bergelut dengan Covid-19 ni eh sehingga pada mereka ni eh, mengorbankan masa, mengorbankan harta mereka. Eh masa mereka tu bukan masa yang kita katakan masa biasa, eh masa kosong tidak, tapi masa kualiti dengan keluarga mereka tu mereka korbankan. Eh kita kita percaya dan kita yakin bahawasanya uh, sebahagian daripada frontliner kita ni mereka sudah berkeluarga. Dan eh, mereka ada anak, mereka ada suami yang suami, mereka ada isteri, dan mereka ada ibu ayah, ada datuk nenek, eh, mereka ada adik-beradik yang pada saat ini, kalau mereka mendengar, mereka sudah tentu rindu kepada ahli keluarga mereka. Yang eh, mereka mungkin dah lama tak dapat balik, eh, nak peluk anak-anak, eh, peluk suami dia. Eh, begitulah keadaan sebaliknya. Jadi, eh, saya membawakan eh, beberapa hadis dan beberapa ayat potongan ayat Al-Quran yang menunjukkan bahawasanya, frontliner ini merupakan wira kita. Eh, frontliner ini adalah merupakan orang yang Allah Ta'ala janjikan ganjaran yang cukup hebat. frontliner ini Rasulullah SAW beritahu bahawasanya mereka ini adalah satu komponen penting eh, di dalam melaksanakan misi menyelamatkan manusia. jadi kita lihat dulu eh, dalam sebuah hadis bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala eh, memuji orang yang menyelamatkan nyawa. أن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين رجل يمشي فاشتد عليه العطش فنزل بئرا فشرب منها ثم خرج فإذا هو بكلب يلحث يأكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي فملأه خفه ثم أمسكه بفيه summaruqi fa saqal qalba fa syakara Allahu lahu, lahu. Fakalu, ya rasulullah wa inna fil bahaim ajra qala fi kulli kabidin ratbatin ajrun bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika seseorang lelaki berjalan dia merasa sangat dahaga. Ha, jadi kita boleh bayangkan ini dalam satu uh, padang pasir, eh, tempat yang mana dia berjalan dalam keadaan yang sangat dahaga. Eh. Lalu dia masuk ke dalam sebuah perigi. Ha, okay, jadi jumpa pula sebuah perigi dan meminum air daripadanya. Ha, jadi sifat perigi ini mestilah dia dalam. Eh, dia kena turun. Ha. Kemudian dia keluar daripada perigi itu. Ha, jadi betul lah. Makna istilah keluar tu mestilah daripada tempat eh, tempat yang dalam. Jadi bila dia keluar daripada pergi itu, tiba-tiba dia terlihat seekor anjing sedang menjele-jele lidah dan menjilat tanah menunjukkan reaksi dia dalam keadaan dahaga. Ha, jadi haiwan ni eh, kalau khususnya dalam hadis ini tunjuk anjing lah. Ha, jadi anjing yang dia sentiasa terjelekan lidah dia terjilat-jilat tanah tu menunjukkan bahawa dia dalam keadaan sedang sedang haus. Lalu dia berkata, Anjing ini merasai apa yang aku rasai sebentar tadi. Jadi pemuda yang baru lepas minum air daripada air di dalam perigi tadi tu, dia keluar dia nampak seekor anjing. Ha, dan dia tahu anjing tu lapar. Dan dia rasa bahawasanya dia tahu bagaimana keadaan orangnya haus, orang yang haus, sorry eh bukan lapar yang haus. Jadi orang yang baru lepas minum air ni tadi, pemuda ni tadi, dia tahu bagaimana rasanya keadaan seseorang yang haus walhal yang haus pada ketika itu adalah anjing. Ha, okay. Jadi nak katakan dia merasai apa yang dirasainya sebentar tadi. Lalu dia turun ke dalam perigi dan memenuhkan air di dalam kasutnya. Ha, jadi di situ menunjukkan bahawa perigi itu tak ada. Tak ada timbanya, tak ada. Ha, jadi dia turun, dia penuhkan air di dalam kasutnya. Kemudian dia menggigit eh, dengan mulutnya, eh, dengan giginya dan memanjat semula. Ha, jadi dia mengambil air tu dalam keadaan yang bersungguh-sungguh nak beri minum. Ah ha, maknanya kita katakan pemuda ni dalam keadaan situasi yang sebegini panjang akal dia. Eh, ha, dia fikir macam mana cara untuk selamatkan haiwan ni. Ah ha, eh zalah haiwan, kemudian anjing pula. Anjing tu bukan anjing dia. Eh tak sebut pun dalam hadis tu anjing tu kepunyaan dia. Cuma dia tahu anjing tu dalam keadaan haus, lidah dia terjelit-jelit. Jadi dia berkorban diri dia turun semula dalam perigi yang dia dah minum air tadi. Cedok air. Air tu pula nak dibawa bagaimana? Digigitnya kasut dia. Bawa naik panjat perigi. Masya Allah. Pengobanan tu. Lantas dia memberi anjing tersebut minum. Allah Ta'ala berterima kasih kepada dia. Allah Ta'ala. Kalau kita buat satu benda yang baik. Kemudian kita mendapat appreciate eh, daripada orang kenamaan. Apa agak-agak perasaan kita? Nah, contohlah. Eh, sebahagian pada para jemaah eh, dapat ucapan terima kasih daripada Tengku Mahkota Johor sebagai contohnya. Eh, nah, Tengku Mahkota Johor eh, mengucapkan terima, terima kasih eh, kerana apa? Eh, dapat melaksanakan misi kemanusiaan. Apa perasaan kita? Tengku Mahkota cakap terima kasih. Dah kita rasa bangga maka bagaimana pula kalau sultan yang mengucapkan terima kasih ucap terima kasih eh ha dan di dalam hadis ini mengatakan apa fasyakara Allahu lahu Allah terima kasih kepada pemuda tadi subhanallah eh kalau kita fikir kan bukan satu benda yang yang berat pun eh tapi nak menunjukkan effort dia pengorbanan dia eh semata-mata nak menyelamatkan nyawa anjing tadi okay. Dan bukan anjing dia pun. Lantas daripada perbuatan itu, Allah terima kasih kepada dia. Maka bukan hanya sekadar terima kasih. Dalam hadis menyebut apa? Faghafaralah. Allah Ta'ala memberikan keampunan kepadanya. Masya Allah. Asbab bantu anjing, beri minum anjing. Allah beri keampunan. Ya Allah. Akbar. Okay. Ha, nah, jadi di sini menunjukkan betapa besarnya peranan frontliner kita bayangkan orang yang menyelamatkan nyawa haiwan dua kelebihan dan kebaikan Allah beri Allah ucap terima kasih dan Allah beri pengampunan maka bagaimana pula frontliner kita yang kita khususkan pada malam ni doktor jururawat yang dia menyelamatkan nyawa ahli keluarga kita yang dia menyelamatkan nyawa adik-adik kita yang dia menyelamatkan nyawa saudara-saudara Islam kita. Allahu Akbar. Sebab tu yang ingin saya katakan pekerjaan seperti doktor dan jurawat ini eh, adalah pilihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati mereka kental. Hati mereka kuat. Kerana pun mereka berhadapan dengan situasi hidup dan mati orang. Eh, walaupun sebahagian daripada doktor dan jurawat kita di kemungkinan besar mereka akan rasa tekanan. Sebab apa? Setiap hari berhadapan dengan orang yang meninggal ni. Setiap hari berhadapan dengan orang yang uh, meminta bantuan. Eh, seperti orang lemas di tengah lautan. Tapi dengan kudrat yang ada pada dia, sekadar kemampuan untuk dia memberikan bantuan, yang ditakdirkan Allah hidup, maka hiduplah. Yang ditakdirkan oleh Allah sebaliknya, maka itu adalah yang baik bagi pesakit tersebut. Jadi, ini adalah satu ganjaran yang cukup besar boleh kita fikirkan bersama. Bahasanya bagi frontliner kita, kerja dan tugasan mereka itu adalah satu kerja tugasan yang cukup mulia. Jadi kita ni, masyarakat ni, kita kena support frontliner kita. Dan kita kena bantu fahamkan rakan-rakan kita jikalau ada pandangan sisi buruk terhadap mereka. Mereka ni melakukan tugas sebaik mungkin. Yalah, muncul akhir-akhir ni Lama di antara masyarakat kita yang menyalahkan doktor, jururawat kenapa tidurkan pesakit COVID-19 yang dah stage 5 ni. Ini kita tak boleh menuduh satu benda tanpa kita memeriksa terlebih dahulu. Eh, Sahabat-sahabat rakan-rakan dikasih oleh Allah. Kita kena menerima terlebih dahulu penjelasan. Eh, jadi kalau dengan menidurkan eh, ataupun incubate mereka itu adalah lebih baik eh, untuk mengekalkan keselamatan ataupun untuk mengurangkan kesakitan pesakit, maka kita kena akur. Kenapa itu adalah tugasan para doktor dan jurawat yang mereka tahu bagaimana untuk melaksanakan tugas mereka. Tak kira lah apa jua agama yang mereka bekerja pada ketika ini. Eh, tak kira lah apa jua keadaan uh, latar belakang keluarga doktor dan jurawat kita. Mereka melakukan SOP kerja yang sama. Ha, jadi kita tak boleh menyalahkan mereka eh jadi kita tak boleh mengganggu tugasan mereka ikut apa yang mereka dah tetapkan apa yang garis pandu yang mereka dah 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 siapkan tu kita kena ikut. Ah ha, kerana apa? Memang misi mereka ni menyelamatkan nyawa. Okay. Jadi menyelamatkan nyawa ni adalah satu tugas yang besar. Ha, saya dah bacakan hadis eh Allah SWT taala berterima kasih, memuji dan Allah taala memberikan pengampunan. Eh moga-moga dengan penat lelah frontliner kita yang terdiri daripada doktor, jurawat eh, begitu juga frontliner kita di kalangan polis, askar yang apa tu yang mengantar yang mengantar makanan ataupun pengawal keselamatan dan sebagainya mereka yang terlibat secara langsung demi menjaga keselamatan jadi moga-moga kerja-kerja yang mereka lakukan itu mendapat keampunan daripada Allah dan Allah Subhanahu taala memberikan rasa terima kasih kepada mereka. Kita berharap sedemikian. Jadi, petugas-petugas front liner ni jangan mudah putus asa. Petugas-petugas front liner ni jangan mudah kecewa. Jangan mudah jatuh semangat. Buang, tolak jauh-jauh. Perkara-perkara negatif daripada diri kita tu. Pikirkan sesuatu benda yang positif. Pikirkan sangkaan yang baik eh, kepada setiap sesuatu qadar dan kadar yang Allah telah tetapkan. ini satu pemantapan akidah bagi para doktor jurawat kita eh bahawasanya kita beriman eh dengan qada dan qadar Allah Taala ini pada baik dan pada buruknya. Eh, andai kata baik bagi orang tersebut untuk hidup, maka itu adalah qada dan qadar Allah. Dan andai kata meninggal dunia pesakit tersebut, itu adalah qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala juga. Ha, jadi para doktor dan jurawat tak boleh dia nak salahkan diri dia. Nah, ha, sebagai contohnya, kalau ada di antara para jurawat doktor yang mengikuti kuliah maghrib kita pada malam ni, dia merasakan dia tak dapat bantu dengan cara yang terbaik kepada pesakit ni. Sehingga pesakit tu meninggal dunia. Lantas dia menyalahkan diri dia. Ha, itu bukan satu benda yang tepat. Eh, tidak. Eh, kerana apa? Kamu dah melakukan yang terbaik. Eh, demi memastikan keberlangsungan hidup mereka. Eh, dan setiap daripada kita ni, ada limitation dia. setiap daripada jurawat, setiap daripada doktor ni, ada dia punya kemampuan, tahap dia. Dan kita tak mampu untuk kawal selia semua dalam tempoh satu masa yang sama. Eh, tetapi apa yang kita mampu adalah dengan memberikan kerja yang terbaik. Eh, mengikuti garis kerja yang telah digariskan eh, di peringkat Kementerian Kesihatan Malaysia. Ha, jadi ini adalah hadis pertama yang kita boleh katakan uh, ganjaran yang cukup hebat yang Allah Ta'ala berikan kepada frontliner kita. Eh, Moga-moga frontliner kita lebih bersemangat selepas ni. Eh, jangan fikirkan lagi suara-suara uh, luar eh, yang menyalahkan mereka dan jangan fikirkan lagi bahawasanya kerja mereka tu tak ada manfaat. Uh, tolak tepi-tepi. Eh, bahawasanya menyelamatkan nyawa. Hatta menyelamatkan nyawa haiwan sekalipun pahalanya besar. Apatah lagi dengan menyelamatkan nyawa manusia. Baik. Kemudian Rasulullah SAW memberikan pujian. Uh, okay. Buat orang-orang yang bertugas sebagai pengawal keselamatan. Nah, ini siapa? Di antaranya polis, askar, eh, pegawai-pegawai keselamatan, pengawal-pengawal dan sebagainya. Dalam sebuah hadis yang berbunyi, Ini bin Umar radhiyallahu anhu ma, An Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, ala, ala unabbiukum bilailatin afdal min lailatil qadar, harisun harasa fi ardi jaw khawfin la'allahu alla yarji'a ila ahli Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma sesungguhnya Nabi SAW pernah bertanya hendaklah kamu aku hendakkah kamu aku khabarkan tentang satu malam yang lebih baik daripada malam Lailatul Qadar nampak Rasulullah memberikan satu perumpamaan dengan sesuatu uh, kemuliaan yang tinggi iaitu Lailatul Qadar Lailatul Qadar adalah malam yang paling mulia di antara keseluruhan malam Seorang lelaki yang berkawal di kawasan yang menakutkan dan berkemungkinan dia tidak mampu pulang ke, ke pangkuan keluarganya. Ha, jadi Rasulullah SAW memberitahu bahawasanya darajat dan kemuliaan kerja-kerja mengawal keselamatan eh, ha, di konteks COVID kita ni di kalangan polis, askar pengawal keselamatan ni mereka yang berjaga bersengkang mata pada waktu malam ataupun yang bersengkang mata yang berjaga mengawal selia pada waktu siang hari maka ia telah melakukan satu kebaikan yang mana kebaikan itu lebih besar pahalanya berbanding daripada malam lain lailatul qadar Allah akbar eh jadi hadis ini menurut al-hakim hadis ini sahih eh berdasarkan syarat Imam al-Bukhari jadi apabila kita perhatikan di sini eh bahawasanya uh, Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam itu memberikan satu uh, perumpamaan yang cukup tinggi eh bagi orang-orang kita sebut sebagai frontliner yang dikira sebagai sebahagian kalangan pengawal Pengawal keselamatan Mereka itu juga eh, merupakan orang yang mendapat pujian daripada Nabi SAW Jadi kita berikan semangat juga eh, kepada polis-polis yang bertugas eh, pada ketika ini Ataupun pada waktu selepas dan sebelum ini eh, Kepada abang-abang askar kita eh, Dan begitu juga kepada abang-abang pengawal keselamatan kita dan tak lupa kepada penghantar makanan. mereka ni yang meneruskan eh kehidupan masyarakat kita ya bekerja mencari nafkah dengan halal dan sebagainya. Jadi ini apa yang ingin saya sampaikan eh kepada semua frontliner kita yang terlibat eh di dalam semua bidang yang mana dia berhadapan dengan a COVID-19 itu itu sendiri. Jadi pesanan saya eh bagi semua frontliner yang terakhir ialah Ha, kita laksanakanlah. Eh, kamu semua laksanakanlah eh, tugas kamu dengan benar-benar ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana kita ketahui tidak ada sebaik-baik ganjaran melainkan ganjaran yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pesanan saya pertama. Yang kedua, laksanakanlah tanggungjawab itu dengan bersungguh-sungguh. Eh, kerana apa? Kerja yang dilakukan dengan penuh amanah dengan tanggungjawab itu merupakan sebahagian daripada wasilah mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. jadi laksanakan eh, tugas kamu bersungguh-sungguh. Yang ketiga, sentiasa eh, mengingati dan sentiasa berharapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu eh, ada beberapa ketika isu berkaitan dengan doktor kontrak dan sebagainya. Tak apa, itu kita ketepikan. itu hal keduniaan kita ketepikan. Tetapi apa yang kita perlu yakin bahawasanya ganjaran daripada Allah itu tetap ada. Nah, kerana apa? Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran إِنَّ اللَّهَ لَا يُدِعُ أَجْرَى الْمُحْسِنِينَ Bahawasanya Allah, al Allah sekali-kali tidak akan mensiasiakan ganjaran bagi orang yang melakukan kebaikan. Okay. Yang keempat, sabar dalam setiap urusan. Ha, jadi, para doktor jurawat ni, ha, memang dia perkataan sabar ni yang memang selalu kena, dia perlu ucapkan. Nah, kerana apa? Berhadapan dengan kerenah, kerenah pesakit ni bukan mudah. Ha, sedang kita nak nak berhadapan dengan kerenah anak-anak kita yang PDPI di rumah pun Allahu Akbar, Masya Allah eh, dengan macam-macam kerenah yang kita terpaksa tempuh dan kita hadapi maka bagaimana pula bagi jurawat dan doktor yang eh, sudah tentu kerenah sakit ni lagi banyak eh, ada nak nak makan dia nak bersuci, bersetinjak eh, ada di antara mereka yang nak solat ada di antara mereka yang tak nak makan ubat dan sebagainya eh, jadi ke, kehadapan kan, keutama, utamakan kesabaran. Kerana apa? Setiap kesulitan pasti ada kesenangan. Ya, Allah Ta'ala sebut, Inna ma'al os riusra. Berkat kesabaran, eh, para frontliner kita ini menyebabkan daripada kesulitan akan mendapat kesenangan. Daripada kesempitan akan mendapat kelapangan. Daripada kesusahan akan mendapat kesenangan. Sesungguhnya kemenangan itu bersama dengan kesabaran. Okey, di sini disebutkan dengan kita istiqamah bersabar terhadap pekerjaan dan urusan yang kita lakukan setiap hari bagi lainnya, maka yakinlah di penghujungnya ada kemenangan yang Allah Ta'ala berikan kepada kamu. Seterusnya yang kelima, jangan pernah putus berdoa dan bersangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti mana yang kita ketahui bahawasanya doa ini adalah senjata kita. Senjata orang beriman. Maka jangan sekali-kali kita ketepikan manfaat berdoa. Kenapa doa itu di, disebutkan juga sebagai senjata? Kerana sifat senjata itu adalah tepat dan cepat. Eh? Ha, kalau tak tepat, tak cepat, itu bukan namanya senjata. Jadi doa ni cepat pergi kepada Allah dan tepat pada kehendak yang kita mohonkan. Dan yang keenam, pelajari dan dalamilah ilmu di dalam hukum hakam fiqah ketika mana pandemik. Eh, menguruskan orang solat dalam keadaan sakit, menguruskan waktu solat bagi para doktor itu sendiri ketika mana eh, sedang bertugas. Ha, jadi boleh melakukan eh pe, apa sunat jamak dalam keadaan tamam dan sebagainya. Itu kita perlukan pada kelas yang khusus untuk menerangkan perkara tersebut khas dalam isu pandemik. Jadi kalian telah berusaha untuk merawat dan menyelamatkan banyak nyawa masyarakat. Andai saja ditakdirkan oleh Allah sebaliknya, ketahuilah kalian telah berusaha dan ada pahala di dalam usaha yang kalian laksanakan. Itu sahaja daripada saya. Eh, moga-moga semua rakan-rakan frontliner kita, sahabat-sahabat, saudara-mara, -sahabat, eh, saudara-mara frontliner kita ini, dia terus diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu Taala dan terus eh, diberikan semangat eh, di dalam pekerjaan mereka dan Allah Taala memberikan jalan keluar bagi setiap kesukaran yang mereka lalui. Itu sahaja pada saya. Mohon maaf di atas salah silap yang saya ucapkan sepanjang ceramah ini. Aku luka lihazawastaufullahi walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.